You nak masak apa? Ha? Dah bersyukur nak masak dengan Umi kan? Dah bersyukur nak masak dengan Umi kan? Awak jadi chef junior kan? Boleh eh? Kita masak dengan Abi ke? Tak kitchen ke? Nampak kamera. Nampaklah. Tu Abi, tu Abi. Abang Abi. Hello Abi. Hello Abi. Kamu bang? Hei. Dah tengok Umi, tengok Umi, tengok Umi. Tengok Umi, jangan tengok kamera. Berbual lah. Hei. Saya tak nak berbual. Kamera shy ya, you eh? You kamera shy ya? Eh? Ha? Kamera shy ya? Eh? Duh. Eh, ligat ni, ligat ni nak pergi mana ni? Ha, diaper king? Oh, diaper king. Awak ligat nak pergi mana ni? Smile, smile, smile. Smile, smile.